Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Terima kasih atas kehadiran para penolong kanan dan rekan-rekan ketua panitia. Yang saya hormati Cikgu Mazdan selaku penolong kanan pentadbiran, Cikgu Betos selaku penolong kanan hal ehwal murid serta Cikgu Galius selaku penolong kanan ke kurikulum serta rakan-rakan ketua panitia yang lain. Untuk kali ini kita akan membincangkan tentang, kita coba kenal pasti apa permasalahan yang timbul akibat pelaksanaan PDPR, isu-isu yang timbul di sekolah kita, serta bagaimana kita cuba untuk menyelesaikan masalah-masalah inilah serta isu-isu yang timbul, terutama sekali dalam aspek guru-guru yang berada di bawah panitia masing-masing. Bagaimana kita menyelesaikan atau sekurang-kurangnya meminimumkan kesan-kesan kekurangan yang ada pada pelaksanaan PDPR di sekolah kita. Sebelum saya lanjutkan dengan lebih jauh lagi perbincangan kita hari ini, saya jemput Cikgu Mazlan beri sedikit kata laluan dan seterusnya membentangkan tentang permasalahan kita pada hari inilah dengan segala hormat bersegera. Terima kasih Cikgu Syarif atas moderator kita pada kali ini. Baik, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada rakan-rakan PK dan rakan-rakan Ketua Panitia. Alhamdulillah kita berjumpa dan bersua kembali untuk membincangkan dan mengenal pasti beberapa perkara yang perlu kita selesaikan ataupun cuba kita untuk meminimumkan permasalahan tersebut. Jadi berikutan pandemik COVID-19 ini, sekolah kita, bukan hanya sekolah kita, sekolah di Malaysia ini diarahkan melaksanakan PDPR secara dalam talian. Namun demikian ada beberapa kekangan yang perlu kita mencari satu alas penyelesaian. Bagaimana kalau ada terdapat guru-guru yang tidak bersedia untuk melaksanakan PDPR. Jadi fokus utama kita pada kali ini ialah membantu guru-guru yang di bawah bidang ketua-ketua panitia ini bagi melaksanakan PDPR secara efisien. Walaupun tidak secara sempurna, tetapi memadailah boleh mencapai 90% ke atas. Dan bila saya tengok daripada rumusan sebelum ini yang PDPR sekolah kita, penyertaan murid dalam PDPR secara online memangnya agak kurang, tidak berapa memberi impak yang tinggi. Jadi walaupun begitu, usaha-usaha yang telah dijalankan oleh pihak sekolah, terutamanya guru-guru dan barisan pertengahan, pemimpin pertengahan, ketua-ketua panitia, PK-PK dan guru besar amat memberi satu impak yang boleh dikatakan memuaskan. Jadi dalam hal ini, saya minta pada ketua panitia agar memberi cadangan ataupun punca kenapa ada guru-guru yang masih belum bersedia untuk melaksanakan PDPR. Jadi saya mohon agar ketua-ketua panitia boleh respon bagaimana kita boleh menyelesaikan perkara ini. Kalau kita tengok pun lagi daripada matlamat kita yang pertama ialah meningkatkan PDPR murid. Bagaimana kalau kita meningkatkan PDPR jika guru-guru ini tidak bersedia? Maksudnya tidak bersedia ini banyak skop yang boleh kita pertimbangkan. Skop-skop seperti kesediaan dalam bahan, kesediaan untuk bersedia untuk dalam penggunaan gadget, macam Google Classroom ke apa semua kan. Tapi kita lebih kepada penggunaan modul di offline secara di sekolah kita ini. Jadi saya harap apa isu yang utama ini, punca utama ini guru-guru yang kadang-kadang ada yang tidak menghantar ataupun tidak membuat modul, tidak alert lah kata dengan pembelajaran murid-murid kita. Jadi saya buka kepada pandangan pada rakan-rakan PK dan guru-guru panitia, ketua-ketua panitia untuk kita sama-sama membincangkan perkara ini. Ada apa-apa yang boleh di-share ke kita di sini nih? Oke, selamat petang. Saya ucapkan kepada penolong satu, Cikgu Mazlan, akan ketua panitia
saya ada satu isu di sini yang ingin dikongsi berkenaan dengan ketidaksediaan guru. Yang pertama, ada guru yang terkejut lah dengan PGPR nih. Maksudnya di sini dia belum bersedia dari segi peralatan yang canggih lah, macam yang penggunaan Google Classroom gitu. Jadi di situ timbul masalah untuk menyampaikan PDPR yang berkesan lah pada murid-murid. Yang kedua, ada guru yang bila dia mau hantar kerja murid di aplikasi WhatsApp, dia tidak dapat jam untuk memeriksa, kemudian hantar balik. Dia ada satu proses yang rumit lah di situ. Jadi kadang guru yang aduh susah nih, ada perkataan yang aduh susah nih, nantilah saja periksa begitu. Nah, kemudian kalau di sekolah kita memerlukan mood pengajaran PDPR secara modulan. Jadi masalah di situ yang pertama mengumpul modul tersebut, kemudian menghantar modul tersebut kepada murid. Jadi minta pihak tapi teman-teman yang lain saja bagaimana cara kita mau mengatasi masalah ini. Terima kasih Cikgu Manuel. Ada jadi 3 isu yang Cikgu Manuel sudah usulkan ini, yang soal kesediaan gadget dan yang yang pemeriksaan yang pengantaran kembali itu kan Cikgu Manuel. Dan ada masalah lagi yang pasal mengumpul dan menghantar modul itulah, ada yang itu kekangan bagi guru lah. Oke. Ya, Cikgu Yus. Ya, Assalamualaikum dan selamat petang. Jadi saya ingin memberikan respon berkenaan dengan perkara tersebut lah, yaitu tentang pelibatan murid dalam PDPR semasa guru menghantar itulah modul lah. Saya dapati murid-murid yang sudah diberi itu modul, dia tidak mengikuti itu modul tu, tidak menjawab itu modul. Jadi hal ini menyebabkan tu guru rasa macam tidak berguna lah kalau bagi modul tapi tidak dilaksanakan oleh murid. Jadi saya ingin menarik perhatian di sini supaya pihak pentadbir memberi satu macam gesaan lah kepada ibu bapa supaya murid untuk melaksanakan modul yang diberikan, supaya guru-guru rasa macam bila diberi modul murid tidak buat macam tidak dihargai itu usaha guru lah. Jadi saya berharap itulah supaya PTBR berbincang dengan PBG sekolah untuk sama-sama kita selesaikan masalah ini supaya murid-murid itu dapat mengikuti pelajaran dengan baiknya. Oke, itu saja. Baik, terima kasih Cikgu Yus atas respon pasal perkara itu. Ada lagi rekan-rekan guru lain? Sempatang mulai dengan kekangan guru-guru lah PDPR sekolah ini dalam melaksanakan PDPR online. Bagi saya, memang saya sendiri pun sangat berminat guna PDPR secara online ini. Contohnya seperti kita sekarang, Google Meet, Zoom. Tapi masalahnya kekangan guru ialah aplikasi ini tidak boleh digunakan di kawasan pedalaman 3 nih. Jadi inilah kekangan yang sukar diatasi. Maksudnya Cikgu macam mana ya yang intipati utama yang Cikgu mau coba untuk sampaikan PDPR, ini? Maksudnya PDPR online ini Pak. Oh, yang ini menyusahkan macam sekarang ini. Kita memang tidak dapat dilaksanakan. Ya, jadi strategi yang
uh, saya gunakan ialah dalam online tuh guna WhatsApp lah untuk antar antar tugasan, antar topik-topik yang mau diajar, yang perlu dibaca oleh murid dalam buku teks gitu. Dan kalau secara langsung berhadapan dengan murid seperti sekarang memang tidak dapat dilaksanakan. Maksudnya dari segi WhatsApp sajalah yang cikgu boleh berhubung dengan murid tersebut, murid-murid itulah PDPR itu. Ya, cikgu, teruskan cikgu Sari. Makasih cikgu Kak Bitos. Ya, terima kasih. Saya mau respon yang berdasarkan penggunaan medium PDPR tadi. Mau tidak mau dalam situasi sekolah kita, untuk murid-murid yang berada di sekitar kawasan sekolah lah terutamanya, kita tidak boleh terlampau bergantung harap dengan ICT yang canggih macam sekolah-sekolah bandar lah, Google Meet dan sebagainya. Kita terpaksa mengusahakan medium yang kita boleh gunakan, WhatsApp, Telegram dan sebagainya, yang messaging lah terutamanya. Dan ini tadi kita kena gunakan semaksimum mungkin lah untuk murid-murid yang berada di kawasan sekolah yang sukar dapat akses internet. Tapi saya rasa mungkin juga kalau untuk murid-murid untuk kelas yang sedikit lah, kita boleh juga sekali-sekala gunakan macam tadi, gunakan Meet dan sebagainya, terutama untuk bimbingan individu lah, supaya ini secara tidak langsung kita boleh juga meningkatkan kemahiran ICT guru-guru lah, bukan sekadar matlamat kita untuk melancarkan PDPL online saja, tapi guru-guru pun boleh coba belajar. Sebab kita di pedalaman ni, tapi kita masih guru lagi. Jadi dalam masa yang sama kita perlu juga tingkatkan kemahiran pedagogi norma baru ini supaya kita tinggal dengan guru-guru lain. Jadi itulah tuh yang saya nampak, kita boleh cuba untuk adakan satu bimbingan ataupun kita boleh planning satu sesi khas bersama murid-murid yang berada di bandar yang ada akses internet yang baik, atau sekurang-kurangnya kita bagi macam satu pop quiz lah. Ini pun salah satu bentuk pembelajaran atas talian yang menyeronokkan, berkesan untuk murid-murid. Dalam masa yang sama guru-guru pun boleh cuba belajar berbagai bentuk aplikasi ICT yang ada yang ada sekarang lah, terutama sekali lepas masa pandemik ini. Terima kasih Cikgu Sarif atas jangan idea ya. Sekarang pun memang menggunakan beberapa banyak aplikasi-aplikasi ICT. Walau bagaimanapun dengan kekangan yang ada kita pada hari ini, kekangan sekolah kita untuk penyampaian PDPR kita pada murid kan ada yang boleh, ada yang tidak boleh masuk, dan ada juga murid yang boleh akses ini internet karena berada di luar daripada pedalaman kan. Ini salah satu daripada lagi yang kita boleh capaikan lagi. Dan boleh juga mungkin kalau kita tengok dan selidik balik, kita cari mana yang murid-murid ini yang berada di luar daripada internet ini, Pak nih. Maksudnya luar daripada kawasan pedalaman. Selamat petang dan salam sejahtera semua. Bagi saya, kita perlu kasih tingkatkan usaha lah untuk mempelbagaikan teknik penyampaian lah. Mungkin kita boleh guna dalam satu hari itu kita boleh guna modul, dan mungkin besok ini kita akan mungkin upload video pengajaran yang kita kompres yang mungkin kita edarkan sehari sebelum kita punya PDPR berlangsung lah. So, kita perlu download dan mungkin menjadi masalah lah kepada pelajar-pelajar yang berada di pedalaman. Tapi mungkin ada juga segelintir pelajar-pelajar kita yang berada di luar. Jadi saya rasa mungkin sedikit sebanyak dapat membantu lah untuk
meningkatkan motivasi guru-guru dan pelajar untuk hadir semasa PDPR ini lah, untuk bersedia. Itu daripada saya lah. Terima kasih. Terima kasih Cikgu Anderson. Saya tengok beberapa isu yang kita sudah kenal pasti dan strategi yang telah disampaikan oleh rakan-rakan. Jadi baik, kalau bagaimana pula kalau kita yang strategi yang kita rancang ini, adakah dia tidak memberi kesan kepada kegiatan harian guru? Dan kemudian kita tengok juga dari segi penggunaan modul. Modul itu saya tengok strategi yang kita bincangkan tadi dipelbagaikan ataupun di-up lagi, ditingkatkan supaya menarik perhatian tu murid. Ya, teruskan Cikgu. Ya, saya ingin respon lagi tentang modul yang dihantar tuh. Kalau modul tu banyak macam ada kekangan juga untuk guru untuk menghasilkan modul tu, sebab melibatkan kos photostat modul. Kalau satu mata pelajaran boleh-boleh, kalau banyak mata pelajaran itu macam membebankan jugalah guru-guru. Lagipun kalau modul yang dihasilkan tu ada banyak topik di dalam tu. Okey, saya respon Cikgu Yusa. Pasal penyediaan modul tadi, ya memang itu juga satu kekangan lah bagi guru-guru kan, sebab mau print, masalah print banyak mau hantar. Untuk menyenangkan lah, ya saya punya cadangan lah, kita beli buku kerja di kedai, beli buku kerja untuk murid-murid dan hantar kepada murid. Kalau itu juga masih lagi susah, kita senangkan lagi, kita gunakan buku teks, sebab saya percaya murid-murid ni dapat buku teks sudah kan, dan ada buku kerja orang lagi. Jadi kita boleh rujuk buku teks itu, bagi latihan melalui buku teks, dan suruh mereka buat muka surat berapa, dan hantar kepada kita dalam WhatsApp lah. Begitu, dan begitu juga dengan buku kerja yang kita bagilah. Terima kasih atas perkongsian tentang bagaimana guru-guru punca dia tidak bersedia untuk melaksanakan PDPR, dan saya harap strategi yang kita bincangkan ini boleh kita guna pakai. Jadi itu saja saya rasa perbincangan kita pada kali ini. Sekian, terima kasih. Baik, terima kasih kepada Cikgu Nazdan, penolong kanan 1, dan juga penolong kanan yang lain serta rakan-rakan ketua panitia atas perbincangan kita pada hari ini. Semoga apa yang kita bincangkan akan menjadikan usaha kita untuk meningkatkan lagi mutu PDPR di sekolah kita ini, dan juga matlamat kita yang untuk menyelesaikan permasalahan yang timbul, terutamanya dalam aspek guru-guru lah. Jadi dengan itu, terima kasih sekali lagi saya ucapkan. Kita tamatkan sesi kita pada hari ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat datang.